ni ni ni. Adi ni. Hari ni Sunny Boy ni dah hilang. Dayano, dayano. Apa tu? Emulian. Lupa. Kau hagan lupa. Aliyah macam kering. Aliyah. Upu titik di bawah ni. Ya, ya, ya. Ali beli lain, nama beli lain. Ni ada. Hello, my beli nama kita. Hello, my beli. Oh, my. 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 Oh,